<applause> الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين amma ba'du. Alhamdulillah, sama-sama kita panjatkan rasa penuh kesyukuran kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, dialah Tuhan kita semua. Dialah Tuhan yang memiliki segala sifat-sifat kesempurnaan. Hanya padanya lah saja tempat kita menumpahkan segala kasih sayang dan cinta kita. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang ummi, nabi yang telah memimpin umat ini supaya menjadi umat yang mendengar kata-kata Allah dan pesanan junjungan nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, kita teruskan lagi bicara kita dalam mentadabur ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Pada hari ini kita sampai kepada ayat yang ke-27 dari surah Az-Zumar. Allah taala berfirman A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Walaqad darabna lin-nasi fi hadzal Qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadzakkarun Qur'anan Arabian ghaira dhi'i wajil la'allahum yattaqun. Dan demi sesungguhnya, kami telah mengeluak, mengemukakan kepada umat manusia berbagai misal perbandingan dalam Al-Quran ini. Supaya mereka mengambil peringatan dan pelajaran. Yaitu Al-Quran yang berbahasa Arab, yang tidak mengalungi sebarang keterangan yang terpesong, supaya mereka bertakwa. Memin dan Muslimat yang saya kasih sekalian, apa kaitan ayat 37 dan juga ayat-ayat sebelumnya? Kalau kita lihat sebelum kita masuk pada ayat 27 dari surah Az-Zumar ini. Allah subhanahu wa ta'ala menerangkan kepada kita. Bagaimana jadinya orang-orang yang mendurhakai Allah. Apa kesudahan mereka. Semalam kita telah dengar bagaimana Allah berikan kepada mereka satu hukuman. Apa dia? al khizyu fil hayati dunya kehinaan dalam kehidupan di atas dunia wala azabul akhirati akbar dan azab Allah taala di akhirat yang lebih besar menanti mereka dalam ayat semalam yang kita bincangkan iaitu ayat 26 jelas sekali Allah memberitahu kepada kita secara terus terang tanpa ada berselindung apa dia kamu durhakai Allah. Kamu tidak mau menyembah Allah. Kamu jauh daripada sistem Allah. Kamu akan dapat hukuman. Di dunia. Terhinanya hidup kamu. Di akhirat. Azab Allah yang menanti kamu. Jadi itulah yang akan diperolehi oleh sesiapa saja yang mendurhakai Allah. Jadi Allah Taala nak menzahirkan pada ayat yang kita bincang pada pagi ini akan kasih sayangnya. Memanglah hukuman itu Allah Taala berikan kepada pendurhaka-pendurhakanya. Hukuman itu memang Allah Taala telah sediakan. Namun begitu Allah Taala tetap Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Namun begitu Allah Taala tetap Tuhan yang sangat luas rahmat. Di mana luasnya rahmatnya? Allah kata. Walaupun hukuman-hukuman yang aku berikan kepada mereka ini. Yang menerakai aku. Hukuman yang berat. Dunia ini hidup menderita. Akhirat nanti diazab. Namun begitu. Aku telah hantar terlebih dahulu kepada mereka Al-Quran. Aku telah hantar kepada mereka Al-Quran. kitab aku. Yang mana Quran itu sendiri adalah kalam aku, kata Allah. Aku Tuhan yang pengasih dan penyayang. Menghantar kalamku kepada manusia. Melalui Rasul yang kuutuskan, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia mana kitab Al-Quran itu. Di dalamnya syarat penuh dengan nasihat-nasihat. dengan tunjuk ajar tunjuk ajar supaya manusia itu tidak menjadi manusia yang malang di dunia dan manusia yang malang di akhirat bukankah maknanya aku mengazab kamu sebelum aku menghantar sesuatu yang boleh menyelamatkan kamu tidak aku hantar al-Quran kepada kamu aku hantar rasul kepada kamu maka dengarlah dia jadi maknanya tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala rahmatnya mengatasi kemurkaannya. Memang Allah murka kepada orang yang mendurhakainya. Namun begitu rahmatnya mendahului segala kemarahan dan kemurkaan Allah. Masih lagi Allah Subhanahu wa taala menghantar Al-Qur'an, menghantar nabi supaya manusia merujuk kepada Al-Qur'an itu. Tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-27 ini menjelaskan bahwa Quran yang dihantarkan kepada kita itu bukan sebarang bukan sebarang kita. Dalam ayat ini Allah mengatakan bahwa walaqad darabna lin-nasi fi hadzal Quran min kulli mathal. Dan demi sesungguhnya kami telah mengemukakan kepada umat manusia berbagai misal perbandingan dalam Al-Quran. Apa maknanya? Apa maksudnya? Maksudnya begini. Dalam Quran, dalam kehidupan kamu, kamu berdepan dengan berbagai situasi. Manusia ni tak sama. Latar belakangnya tak sama, pelajarannya tak sama, kehidupannya tak sama. Maka Allah memahami bahawa manusia itu tidak semuanya sama. Sifatnya tak sama. Sebab itu kata Allah dalam Al-Quran, aku datangkan, aku kemukakan berbagai-bagai contoh-contoh untuk kamu ambil dan kamu jadikan perbandingan dengan kehidupan kamu di zaman sekarang. Allah Ta'ala mengetahui bahawa di zaman sekarang ini contohnya manusia menghadapi masalah apa dia masalah terdapat banyaknya skamer-skamer yang menipu. Ini contoh. Sampai kita kadang-kadang berasa takut nak simpan duit dalam bank lagi dah. Sebab skamer-skamer ini begitu bijak, begitu licik mencuri wang-wang dalam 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 akaun kita. Sehingga kadang-kadang menyebabkan pesara-pesara hilang sekelip mata duit-duit EPF mereka duit-duit pension mereka. Habis dibawa lari oleh skamer-skamer yang menipu para pesara-pesara ini dengan kata-kata yang manis melalui pelaburan-pelaburan yang katanya lulus syariah dan sebagainya. Ini contoh saya bawa. Masalah yang kita hadapi pada hari ini. Allah kata, kalau itulah masalah yang kamu hadapi, maka aku telah sediakan penyelesaiannya dalam Al-Quran. Kerana penipuan itu bukan saja berlaku di zaman kamu. Ketika Al-Quran itu turun, sudah berlaku jenayah penipuan ini. Cuba kamu lihat bagaimana Al-Quran menyelesaikannya. Cuba kamu teliti betul-betul tadabur Al-Quran ini. Bagaimana Al-Quran menyelesaikan masalah penipuan-penipuan ini. Bagaimana Al-Quran menyelesaikan masalah lahirnya penipu-penipu yang semakin mama semakin banyak di atas muka bumi ini maka kita pun pergi merujuk ayat al-Quranul Karim melihat oh kita dapat melihat bagaimana al-Quran menyelesaikan masalah penipuan ini bukan saja melalui undang-undang yang ketat peraturan hukum-hukum yang ketat tidak kadang-kadang kita ni bila Dengar saja jenayah kita memikirkan bahawa Hukumannya mesti ketat Hukumannya mesti keras Tidak Ya hukuman itu datang dalam Al-Quran agak keras Tetapi sebelum hukuman itu Allah datangkan Perkara-perkara pendidikan Mendidik manusia Supaya tidak menjadi skamer Mendidik manusia supaya tidak menjadi skamer Sebab itu dalam Al-Quran kita dapat lihat Bagaimana banyaknya ayat-ayat mengajar manusia supaya solat, solat, solat itu merupakan pertemuan seorang hamba Allah dengan dengan tuhan Dalam solat seorang itu membersihkan jiwanya daripada segala perkara-perkara yang tidak baik. Dalam solat itu mengajar manusia mengadu segala masalahnya kepada Penciptanya. Dalam sholat itu mengajar manusia supaya berdisiplin dalam kehidupannya. Berbagai-bagai pengajaran didapati dalam sholat. Islam mengajar kita supaya sholat. Jangan kita pandang sholat ini hanya sebagai satu ibadah wajib. Ya, dia ibadah wajib. Tetapi terkandung di belakangnya. Unsur-unsur pendidikan dan pentarbiahan untuk melahirkan manusia yang jujur dalam kehidupannya kita kena ingat tuan-tuan manusia itu ada hatinya hati adalah raja dalam jiwa manusia maka kalau hatinya itu rosak rosak seluruh badannya rosak seluruh fikirannya karena itu Allah Taala mengambil berat tentang pendidikan hati bila bersih hati itu bersihlah fikirannya, bersihlah tindakannya. Bila bersih, bila kotor hati, kotorlah tindakannya, kotorlah fikirannya. Karena itu Allah Ta'ala ajak kita. Penyelesaian besar untuk menyelesaikan masalah skema ini ialah solat. Karena itu disuruh kita supaya didik anak daripada kecil supaya solat. Sehingga Nabi mengizinkan Agar dirotan anak itu bila umurnya 10 tahun kalau dia tak solat. Ini semua kerana apa? Ini semua supaya melahirkan manusia-manusia jujur. Sudah ada pendidikannya. Kemudian dia ajar manusia itu supaya mereka itu berpuasa. Jangan kita pandang puasa itu hanya sebagai satu ibadah. Puasa itu jangkauan matlamatnya sangat jauh. Melahirkan manusia-manusia yang berjiwa simpati. Ketika dia lapar, dia melihat begini rasanya lapar, begini rasanya orang miskin tak makan. Menyuntik rasa simpati dalam hati. Para skamer-skamer kita pada hari ini, jiwanya tidak ada jiwa simpati langsung. Dia sakau, dia kebas, dia bawa lari duit pesara-pesara Tanpa mengira bahawa nak dapat duit sebanyak itu pesara ini berkhidmat 30-40 tahun. Disakau dengan sekali sakau saja. Hilang jiwa simpati. Islam mengajar kita, jom kita didik manusia. Supaya dalam hatinya timur rasa simpati kepada sesama manusia. Diajar berpuasa. Ketika berpuasa itu dia lapar dan dia rasa begini rasanya lapar. Selepas itu akan timbul rasa simpati kepada fakir miskin. Selepas itu akan timbul rasa nak membantu fakir miskin. Begitu jugalah tuan-tuan. Surau masjid ini juga tempat kita mentarbiah melahirkan manusia-manusia yang beriman kepada Allah yang akhirnya menjadi jujur di dalam kehidupan mereka. Allah Taala telah sebut dalam Quran kami telah buat mengemukakan kepada umat manusia berbagai-bagai misal perbandingan dalam Quran. Kan itu tuan-tuan pentingnya kita mentadabur isi-isi Al-Quran ini. Pentingnya kita memahami cara-cara Al-Quran ini. Kalau tidak kita hanya memandang hukumannya mesti keras. Tangkap skema ini hukumannya mesti keras. Kita memikirkan hukuman sahaja tanpa kita memikirkan Quran mengajar kita pendidikan itu yang awalnya pendidikan itu yang awalnya tuan-tuan yang dihormati sekalian itu masalah penipuan begitu jugalah segala permasalahan-permasalahan yang lain yang kita hadapi dalam hidup ini Allah kata kamu buka Al-Quran telah kusediakan jalan penyelesaiannya untuk segala masalah yang kamu lakukan tak ada aku tinggalkan walaupun satu semuanya telah ku ceritakan dalam al-Quran jalan penyelesaiannya kamu buatlah perbandingan cuba lihat tuan-tuan dalam al-Quranul Karim Allah dengan penuh kasih sayang mengatakan bahawa wahai manusia tidak ada satu masalah pun yang kamu hadapi di dunia ini. Sama ada dunia purba maupun dunia moden pada hari ini. Melainkan telah kuberikan segala contoh teladannya dalam Al-Quran. Itulah rahmat Allah dan kasih sayang Allah. Cuma kita manusia tidak mahu menggalinya daripada Al-Quran. Kita baca Quran semata-mata sekadar nak cari pahala membaca Quran. Kita baca Quran sekadar untuk membetulkan tajwid kita dan taranum kita. Tetapi kita tidak membaca Al-Quran untuk mencari kaedah-kaedah penyelesaian dalam kehidupan kita. Hainah sama-sama tuan-tuan. Kita menukar gaya kita dalam kehidupan kita. Menukar gaya kita membaca Al-Quran. Kita jadikan Al-Quran itu sebagai kitab induk dalam hidup kita. Mencari penyelesaian-penyelesaian yang diberikan oleh Allah untuk menyelesaikan hidup kita di atas dunia ini tuan-tuan. Hari ni kita tengok orang ketagih merokok. Contoh, anak-anak ketagih vape. Sampai ada yang gila kerana hisap vape. Ada tak contoh penyelesaian dalam Al-Quran? Pasti ada. Sebab Allah Ta'ala telah sebut, Walaqad darabna linnasi fi hadha Al-Quran ni min kulli masalah. Kami telah mengemukakan kepada umat manusia berbagai misal perbandingan dalam Al-Quran. Pasti ada penyelesaian ini dalam Al-Quran. Umpamanya Allah mendidik manusia. Jangan kamu jadi insan yang membazir. Innal mubazirina kanu min syaitin. Sesungguhnya orang-orang yang membazir itu ialah orang yang berkawan dengan syaitan. Diajar kepada kita dalam Al-Quran. Kemudian Allah terangkan dalam Al-Quran. Membazi itu ialah perbuatan syaitan Syaitan itu siapa? Inna syaitana lakum adum mubin Syaitan itu merupakan musuh kamu yang nyata Bila dia musuh, dia takkan bawa kamu kepada kebaikan Dia nak menghancurkan kamu Ke arah mana dia bawa? Inna syaitana ya'idukumul faqra. Kata Quran Syaitan itu menjanjikan kefakiran dan kesusahan kepada kamu Dunia akhirat Al-Quran telah tunjukkan kepada kita. Jangan. Ila tahluka. Jangan kamu campak diri kamu ke lembah kebinasaan. Menghisap vip. Satu perbuatan membazir. Yang merosakkan diri. Merosakkan paru-paru. Ini semua telah dijelaskan dalam Al-Quranul Karim. Namun begitu. Segala isi kandungan Al-Quran itu. Menitik beratkan kepada satu perkara yang besar. Apa dia? mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Maksud mentauhidkan di sini manusia itu mestilah hanya kagum kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita ni menyembah Allah tetapi tidak kagum kepada Allah. Kita menyembah Allah, sujud kepada Allah tetapi dalam masalah cara penyelesaian sesuatu kita lebih kagum kepada cara barat dan juga cara timur. Ayolah sama-sama kita tauhidkan Allah. Dengan kita sujud dan rukuk kepadanya dalam ibadah. Dan di luar ibadah kita. Kita sangat mengkagumi. Setiap apa yang Allah Ta'ala tunjukkan kepada kita dalam Quran dan juga dalam hadis Nabi SAW. Lalu kita mula mengorak langkah untuk memahami cara-cara penyesaian yang Allah Ta'ala ajarkan kepada kita dalam Quran itu. Mudah-mudahan kita menjadi satu umat yang hidupnya dengan Al-Qur'anul Karim, yang hidupnya dengan hadis-hadis Nabawi karena kita yakin inilah dua sumber yang boleh membawa kita bahagia dunia dan juga di akhirat. Jangan sekali-kali kita menjarakkan diri kita daripada Al-Qur'an dan juga al-hadis. Kuatkan diri kita, semarakkan perasaan kita untuk memahami Al-Qur'anul Karim ini dan memahami tafsir kepada Al-Qur'an yaitu hadis-hadis Nabawi. Karena Allah Ta'ala kata apa? Walakad darabna linnazi fi hadhal Qur'an min kulli masal. Segala masalah-masalah yang kamu hadapi telah aku peturunkan perbandingannya dalam Al-Quranul Karim. Untuk kami petik, untuk kamu petik dan mengambil contoh daripadanya. Persoalan, kagum tidak kagum kita kepada Al-Quranul Karim. Itu saja tuan-tuan yang dapat disampaikan pada pagi ini. Mudah-mudahan ia memberi satu kebaikan kepada kita untuk kita mengorak langkah ke hadapan menjadi umatul Quran, umat yang sentiasa hidupnya bersama Quran. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Oh,